Okey, selamat sejahtera. Hari ini kita akan teruskan dengan tajuk kegiatan manusia yang mengancam kehidupan liar. Okey, ini merupakan tajuk untuk bab 5 lah bagi pelajar tingkatan 3. Okey. Teruskan. Okey, kita akan tengok apa kegiatan manusia yang menyebabkan kehidupan liar terancam. Kemudian kita juga akan melihat bagaimana kegiatan tersebut telah menyebabkan habitat fauna musnah dan juga menyebabkan kematian fauna tersebut. Okey, pertama sekali, kegiatan yang akan menyebabkan kehidupan liar terancam ialah aktiviti pembalakan. Kita tengok sama-sama video ini. Okey, cikgu offkan suaranya dulu. Kita tengok. Ini ialah berita yang diambil daripada laporan berita Awani. Kita tengok. Ini ialah pembalakan haram yang dilakukan di hutan rezerv. Hutan rezerv ialah hutan yang tidak boleh dilakukan sebarang penerokaan atau penebangan sama ada secara berlesen atau tidak berlesen. Ia merupakan kawasan yang perlu dikekalkan. Okey, ini ialah lokasi hutan rezerv tersebut dan para wartawan telah masuk ke kawasan hutan tersebut dan melihat sendiri sejauh mana pencerobohan hutan itu berlaku. Okey. Apabila masuk ke kawasan tersebut, mereka telah melihat banyak pokok-pokok telah ditebang untuk mendapatkan kayu. Okey. Kita tengok lagi. Okey, bila mereka masuk ke dalam hutan tengok, kawasan ini telah ditebang, okey, dan terdapat rumah kongsi. Okey, mereka telah menjumpai pelbagai jenis balak yang telah ditebang dan belum diangkut. Okey, ada rintangan dari segi pokok dan sebagainya yang tumbang. Okey. Kita tengok. Tengok banyak sangat pokok yang telah ditebang. Seperti yang kita tahu, pokok-pokok ini merupakan habitat kepada kehidupan liar. Tak kisahlah sama ada monyet, sama ada tupai. Kemudian ia juga merupakan kediaman bagi harimau, gajah dan sebagainya. Okey, kita tengok pokok balak yang telah ditebang. Tiada tagging yang menunjukkan ia ditebang secara berlesen. Okey, dan ia sangat menyedihkan kerana manusia rakus dalam mencari duit tetapi lupa akan kelestarian alam kita. Okey, kita tengok macam mana cikgu uraikan tentang pembalakan. Okey, fakta di sini ialah aktiviti pembalakan, kemudian huraiannya, menyebabkan kemusnahan habitat fauna kerana hutan yang menjadi tempat tinggal haiwan telah ditebang. Okey, iaitu penebangan secara haram untuk mendapatkan kayu pokok berharga seperti kayu pokok merbau. Okey, ini ialah cara untuk menghurai. Okey, biasa soalan ni kita akan jumpa dalam soalan esei lah kalau huraikan untuk soalan bahagian C. Tapi, soalan ini juga boleh disoal dalam soalan bahagian B iaitu struktur. Cuma perbezaannya ialah dari segi peruntukan markah. Andai kata 3 markah, murid hanya perlu menjawab 1 isi. Tetapi kalau kata 6 markah, murid perlu menjawab 2 isi. Iaitu lengkap dengan fakta, huraian serta contoh. Kita tengok slide seterusnya. Okey, yang kedua ialah aktiviti pengkuarian ataupun kita lebih biasa dengan nama pelumbungan. Sama ada pelumbungan batu, pasir, arang batu, petroleum dan sebagainya. Tetapi cikgu nak kamu fokus hari ini ialah pengkuarian yang berlaku di daratan iaitu pelumbungan batuan. Kita tengok video macam mana mereka nak dapatkan batuan di suatu kawasan. Okey. Tengok. Pada awalnya mereka akan menanam bahan letupan di dasarnya. Kemudian mereka akan meletupkan kawasan tersebut, bacahkan struktur batuan yang mereka perlukan. Okey, kamu tengok berapa besar impaknya kepada kehidupannya ni. Andai kata dalam ni ada
tupai tanah, ada tikus, ular, habitat mereka akan terancam. Kemudian, tanpa kita sedari, kita telah menyebabkan kematian haiwan-haiwan tersebut ketika proses pemecahan bongkah batu ataupun struktur di situ. Kita tengok. Aktiviti pengkuarian menyebabkan habitat fauna musnah ketika proses letupan bongkah, iaitu menggunakan bahan letupan untuk meletupkan bongkah batuan besar supaya menjadi serpihan kecil. Ini cara kita huraikan. Okey, tengok seterusnya. Okey, yang ketiga ialah tentang proses pembinaan empangan. Kita tahu empangan biasanya dibina di kawasan yang terdapatnya sumber air seperti air terjun kerana kita memerlukan aliran air yang deras untuk menjana tenaga hidroelektrik. Kita tengok di sini video ini ialah video yang diambil proses pembinaan di empangan di Ulu Jerai. Faham? Sekejap, video lari. Okey. Kita tengok. Okey, dalam ni kita boleh tengok, ini ialah kawasan hutan yang telah ditebang bagi membina empangan. Okey, kerana kita memerlukan satu tempat ataupun tangki besar yang dibina daripada konkrit untuk menampung sumber air. Okey, satu sebagai bekalan air dan satu lagi ialah untuk menjana tenaga hidroelektrik. Kita tengok betapa banyak kawasan yang perlu dijadikan laluan, kemudian kawasan yang perlu dibina sebagai kawasan empangan. Maksudnya, habitat haiwan asal di sana telah terganggu dan tidak dalam kita tidak sedar semasa proses penebangan pokok, terdapat haiwan yang mati bersama. Okey? Jadi, ia sememangnya memberikan impak yang sangat besar terhadap kehidupan liar. Kita tengok macam mana cikgu huraikan. Aktiviti pembinaan empangan menyebabkan habitat fauna musnah ketika proses penebangan hutan, iaitu untuk menyediakan kawasan pembinaan sesebuah empangan. Okey, dapat? Jangan lupa catat ya. Okey, kita teruskan lagi. Okey, aktiviti manusia seterusnya mengancam hidupan liar ialah pertanian. Cikgu, pertanian mana mengancam cikgu? Kamu salah. Pertanian cikgu masukkan di sini ialah pertanian di kawasan tanah tinggi. Kamu cuba tengok Cameron Highland. Sebelum ini, ia merupakan kawasan bukit yang penuh dengan pokok yang menghijau. Tetapi sekarang tengok. Kemah-kemah putih, kanopi-kanopi yang dibina sebagai rumah kaca kepada aktiviti pertanian tersebut telah menyebabkan habitat haiwan di sana telah musnah. Kita tengok video ini dulu. Kerajaan Negeri Kelantan. Okey. Cikgu lajukan. Kita tengok dulu daripada gambar di sini kita nampak. Tengok di sini terdapat kawasan yang telah mulai nampak tanah liat. Maksudnya kawasan yang asalnya pokok telah ditarah, bukit ini telah ditarah untuk jadikan laluan untuk sampai ke kawasan pertanian. Okey, tengok lagi. Tengok, kawasan ini merupakan kawasan hutan yang telah ditebang hutannya dan dijadikan ataupun digantikan dengan kawasan pertanian. Okey, secara tidak langsung, haiwan-haiwan yang tinggal di sini termasuklah mungkin ada beruang matahari, termasuklah gajah, harimau, kemudian ada yang haiwan duduk di atas pokok seperti tupai, monyet, ular juga telah musnah. Okey, ia sememangnya memberikan impak yang sangat besar kepada haiwan walaupun kita memerlukan aktiviti pertanian bagi menyumbangkan sumber makanan kepada manusia. Tapi jangan lupa, kelestarian alam pun kita perlu jaga. Tanpa oksigen yang segar, berapa banyak duit yang kita ada, ia tidak mendatangkan sebarang hasil. Okey, kita tengok. Okey, macam mana cikgu huraikan?
Aktiviti pertanian menyebabkan habitat fauna musnah ketika proses penuangan hutan, iaitu untuk menyediakan kawasan penanaman seperti kawasan tanaman sayur-sayuran. Ayatnya ringkas tetapi penuh dengan isi serta huraian. Okey, tidak perlu penanda wacana. Kita bukan menjawab esei bahasa Melayu. Sekadar kita memerlukan fakta untuk menjawab esei geografi. Okey, kalau dapat kita teruskan lagi. Yang seterusnya ialah aktiviti pembinaan jaringan pengangkutan dan perhubungan. Cikgu, kita kan nak jalan untuk pergi suatu tempat. Takkan kita nak jalan kaki nak redah hutan? Ya, memang kita perlukan jaringan pengangkutan. Tetapi benda ini boleh kita buat secara mesra alam seperti jambatan jambatan eko yang dibuat bagi laluan haiwan-haiwan tersebut. Okey, so kita akan tengok macam mana aktiviti pembinaan jaringan pengangkutan dan perhubungan ini telah menyebabkan habitat fauna ini musnah. Kita tengok, ini ialah pembinaan lebuh raya Pan Borneo. Okey, kita tengok kawasan-kawasan yang hijau ini di kawasan tengah ini telah dinyah hutankannya supaya kawasan ini dapat dibina dengan lebuh raya. Tengok betapa banyak hutan terpaksa digobangkan. Hutan merupakan tempat tinggal berbagai haiwan dan terdapat berbagai spesies pokok yang mungkin berharga menjadi herba dalam sumber perubatan. Andai kata kita menebang semua kawasan tersebut untuk satu tujuan tanpa sebarang kajian impak alam sekitar, ia sebenarnya akan memberikan kesan yang sangat negatif kepada habitat fauna di sana. Okey, kamu boleh imagine kalau rumah kamu dimusnahkan semata-mata nak bina mall, sanggupkah kamu? Okey, itu sama juga dengan haiwan. Dan macam mana kita nak huraikan tentang aktiviti pembinaan jaringan pengangkutan dan perhubungan ini memberi impak kepada haiwan. Okey, video ni cikgu stop dulu. Kita tengok aktiviti pembinaan jaringan pengangkutan dan perhubungan telah menyebabkan habitat fauna musnah ketika proses penebangan hutan, iaitu untuk membina jalan raya ataupun untuk membina lebuh raya. Kalau kamu tengok dalam buku teks kamu, dia ada lebih banyak huraian. Kamu boleh guna mana-mana. Yang cikgu berikan ini sekadar contoh yang paling mudah untuk kamu kenal, faham dan jelas. Okey. Selain daripada semasa proses pembinaan, sebenarnya apabila jaringan pengangkutan itu siap, maksudnya seperti lebuh raya daripada Greg, okey, daripada kita Perak ingin ke Kelantan, kita akan melalui Greg. Okey, di Greg sana kita sering mendengar ada haiwan yang telah terlanggar oleh kenderaan kerana ia merupakan laluan pada asalnya, bukan laluan gajah, laluan harimau untuk ke hutan seberang. Tetapi apabila kita membina jalan raya, dia telah memberi risiko kepada haiwan tersebut. Okey, jadi sekarang cikgu telah lengkap menerangkan kepada kamu tentang aktiviti manusia yang mengancam kehidupan liar. Jadi, apa yang kamu dapat sekarang? Yang pertama, hasil daripada video tadi, cikgu ingin kamu senaraikan 5 kegiatan manusia yang boleh mengancam kehidupan liar dalam bentuk peta aiting. Kemudian, huraikan 2 kesan kegiatan manusia yang boleh mengancam kehidupan liar dalam bentuk peta aiting. Kalau kamu tak nak buat bentuk aiting pun tak apa untuk yang kedua ini. Kamu boleh buat dalam bentuk ayat lengkap. Okey. Kalau ada sebarang soalan ataupun pertanyaan, boleh komen di bawah. Jangan lupa like dan subscribe channel cikgu ya. Okey, kita akan berjumpa lagi pada video berikutnya. Sekian, terima kasih.